Animo! Ani! Pero magkumunaman na iso pagkinajani. May animo! What? Put it there. What's that?
ማን ሰል ለሽ ወጀለ በረን ዝብለ በረ ብለሰ ከይት ወራ የ በረ ብለዋን ከይት ዶ ማን ስቦች ሰለ እንቦኝ ዶ ኮም ኮም ባይ ታናለ ክስታን ወላ ባይ ነው ገጭ በር ነን ጅሬኛ ከነ ከይዘው እንደን ይደረዋ ረከቹ እንና ማን ኩንና ነው ማም ረከኑ ማ ኩማ ማይ ማታ ነን ዋይ ዋው ዶ ደዋል አና ቢት ሲት ደጋም ኦኬ ሲት ነገር ነገሽ አማ ሞኑ ቲዮሪ አንዮቴ ኦበለሰ ጌቲ ዶ ካባን ወልማን ያና ዶ ካባንስ ወልማን ይራን ተማ ከናይቴ ዋንት ሲያድስ ነው ደን السلام عليكم وعليكم السلام استكمل اكمل انا شي بدو يجي لا انا ما طول بكبراتي ا ليه كنت انا وانا سبرت هيك ما دغرت እናም በልከም ማለት ነው ይምሽ እዚህ ያለው ተው አከም ያማንተ አሩ መዘር አላና ማለት ነው ዱባ አመንም ባዛሬ ንባሰ አማንተ ለብራባስ ከመ ከዚህ ብሉ ድሮና አሁን ምን ሙመተ ተኮነ ጄ ጋር አንከራም ደውቃ አከፈት ወደ ሲቪ መሳይቡ ማብ ሲቪ መልላን ላላ ማነቲ ፕሬቲን ከቢን ዱባ ከቢኔ ሲንጂ መከወት ወደ ፍራባስ ነገ አሁን ገራና ያንቲ ባስ ገራባስ ያንቲ ወይ ካበር ምስኪን ዳኔ ተመረመስ ይለኝ ያቆ ተመረፉ ባላ አንሲ ገደረች እንጀነሬ አይ ደኔ ግን አሪ አምለ ታምስ ነው ቪዥና ጋር ጉለት ማን ማንቲ ቤት ታዳይ ነው ሊና አትገሩ ስለ ዩኒቨርሲቲ ሲሳል ያርቲንክ የማይወርፍቴ እናገልት ባንተ አከም የተረ አማ ዱቢ ያርቲንክ የለዩት ዱቢ ለትቦት እዚህ ከናፉ አማ ዱቢ ለለ ለፍዶ አለ ሴራም ወስቲክ የብልፈቱ ባልባዳት አማ ከራ ደም ይገል ካይደ አትረብን ሰዳቶ ብሌቲ ዳራቴችን እንዳንኔ አከም የትስሩማው ማንማክ የትረብን ሰዳት ራንጀቲ ካይደ ከናጃይባቱ ማንማክ የትሙ ደም የየንሳረክና ቆደለ ካለ ጃይባቴ ረቢ ስደት ነው ጀክቲ ፎድ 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 ደም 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 ወን ወየት ደም ጂሮ ከየበለስ ደምት ዮናልቴው ማልት በይካ ካራ ገበይ ቢደ ዮናልቴ ለሰት ሽዳዘ ኩንተር ወደ ከምሲ እንደለብስኝ ነው ወበላ ሰላም አለይ ማለስተት ማልተሽንገ ሆ ማልተሽንገ ሙጃው ሜልጂ እንላል ነበርተቱ ማልታውግ ነበርተ ከንደ ከነገስ ባሩም ከያ ማልሲ ጎደ ማልና ጎደ አና ዋንተ እንን በይቱይ ወሶና ባርተ ጥሩሽታ አባፈ ደገንደ ከነገዘት ንያሪ አባፈ ደ ንቴስ አባፈ አዚካስ አባፈ ከስ ግልጂን ቀበ መንገት ገልጡ እንደ ነገልችሬ ነው ማነገልቹ እንደበይ
biyadana haysaas nama beekubanaan itti galu rakkadheetiin akkana karaarra taa'u jira. Yoo akkana nama beekamaa taate kifliit akka illee naaf kenne karaarraa na galcha qaba. Amma karaa gabaabaa nuti yoo dura xarraq jetti waan gonnatu. Ayyee kee baqaa si galcha. Yang kuno isma dana ramal berbat. Saya manma isi bas sudah rakat dia pak. Emas mu, mana fuli dia mana emas? Bosen. Bosen ni, macam apa? Surat yang kanan, mana sih yang umur? Nampak cakap cakap, masih masa tu kerat dek. Mana arah wah kami udara jaga, biar beras sahur lebih. Ani sahre ya biar tak nampak. Ama kanan perakat dek kerat dek. Kalau suatu kaya dek ni, pas, nampak jirata, mungkin dia semua. Perkutang tu jalan jalan sih berbara, kena ikut dia tu. Pagar John. Bila? Pagar. Pulak ada tak? En? Ada telefon tak es? Macam apa nak? Oh, agak. Agak. Ayah, arah siapa tu? Mana kamu rumit? Mana kamu rumit? Bukan je. Mesti orang hari ni tak sibir ni jerti, ha? Jerti? Ni jerti ni. Ni jerti? Hot. Malo? Hot. Mana sibir aku? Hot. Mal. Hot. Mal berbaju apa? Siapa? Siapa boleh saya nak degi? Aku orang sepihak malah yang ganda kamu tetapi beranu sini ke berjabar. Lupa. Tanya aku, ada arah kami cawat dan temi. Mal cawat? Aiy, miskin aku kalau aku degi kami cawat pun jah. Oh, nurat temi miskin aku tu boleh mesti. Mal? Mal berita tu mana sinta? Mal istilah. Nama apa? Nama apa? Nama mi. Miskin atau ada tu mana masih? Mal jadi je cikang dia pun nama lemah je tu. Ya, bahkan umi ni betul ni. Jadi atas zaman agama ni. Miskin atau ada tu mesti lihat dah bahvi. Wah, ni ni kau buat tu macam kau tak kau tak mahu berbuat tu jadi. Anak si berbuat tu jadi. Tanah aku anak mana? Isma firaq Abbas. Dah apa? Ya, mana buat tu buat dia dengan sendiri. Dah apa itu kalau nyata miskin agama tak ada. Masa sini kau dua mukhes gila buat kajar ti dia disi gila buat ini sendiri. Tiap pun. Aja jaga tengah nak kita ada jumpa itu. Ni bagaimana? Wah, kena. Wah, kena kasih balas kita tapi orang miskin agak agak terkejut nak gerakan yang tiap hari kali. Kamu mak kerana miskin itu fute di mana kan itu cuma tingkat itu fikir kita anak mata nasi. Mana lah fikir najis dalam gerakan hari ini mana? Agak sahaya ibu mati sih. Kerana surabas ni dia. Ani, nama balas kerana surabas. Surabas, balas ni. Dia baca apa surabas? Oh, surabas itu. Kaya di mana kamu? Oh, tanah balas ke? Wah, kerana saya beres kian miskin. Miskin. Oh, kerana apa? Dalam cerita itu miskin oisi. Jauh, angkat jauh. Esok tu. Atau mana sih ni? Sibiru kalau aku dah sibiru, bakal tu fikir kita mah bahagian mana lagi? Orang misafir udah mana jangan sampai. Us, sol, mana? Orang misafir udah mana? Jauh sudah tinggal. Ani mo, ani, baru mak mana berlepas supaya kita jadi meani mo. Ani awak nak kena biasa. Baca kebunnya. Eh, allah. Ama mana tadi kita bakal tergagat ni? Nanti jawab ni mana terbahas ni? Si berbaju jiran, macam tak? Ani mantek kan berlepas ni, mantek kan, mantek kan ramuan kamu mata. Ani lagi tak buat lagi kan? Oh please jangan, miskinnya, nama miskinnya sih, kerana aku ni single lembaga ni. Swajing, abang mumpar baru, dalam kan kapan? Nama dunia kan asing ni. Kayaknya apa yang mesti berbaju? Oh, lari kaki. Dah sengaja kapan tu? Dah abang mumpar sengaja. Baik deh, salam harta. Mahal ni kaki nama zaman. Nama miskinnya pakai tu nama tu ada. Kerana titi. Mereka pasang mulu hati kerana ramal tu si desa. Mana orang makan itu pasang mulu. Minggu fijah mis minggu fijah. Topi ayu buteng kan tu dah. Ego pura tu topi angkal tu. Mal tu kerana miskin apa kata. Malay lemah tanah tu. Kerana rapi dah mahu siapa tu sahaja ni kiasan tu bukan aja.